Oke baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel YouTube Hasyim Asyari. Ya, terima kasih buat teman-teman semua yang sudah mengklik video ini. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun dan dimudahkan segala urusan dan dilancarkan rezekinya. Ya, kali ini teman-teman semua kita akan menonton sebuah video yang bersumber dari channel YouTube Tren Publika. Nah, video kali ini kembali lagi tentang negara tetangga ya, dari kita Indonesia dan juga Malaysia. Kita akan membahas sebuah video yang berjudul Malaysia mau mencontoh bangsa dan bahasa Indonesia tapi belum mampu. Waduh, kalau belum mampu jangan coba-coba ya. Oke teman-teman, kali ini langsung saja tanpa basa-basi. Namun sebelum kita tonton jangan lupa like, comment, and subscribe. Yang sudah subscribe tidak perlu klik subscribe lagi karena cukup sekali dalam seumur hidup ya teman-teman. Oke, langsung saja kita tonton videonya. Check it out. Masukkan penjara oleh British. Nah, kita akan menyimak konsep negara bangsa yang dipikirkan Rustam Sani yang sempat masuk dalam wawasan 2020 di era Mahathir. Kita tahu wawasan ini akhirnya gagal. Yuk kita simak videonya. Oke, kita simak bersama. Bustamam memainkan peranan yang luar biasa penting pada umur yang muda lagi. Ya. Dia menjadi ketua Angkatan Pemuda Insaf dan pengarang katakan testament politik API dan membawa cugan kata merdeka dengan darah, dan dia terlibat dengan penyusunan Pekemam, Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Kemudian pada awal tahun 48 British telah mengambil tindakan dan telah menahan lebih daripada 6,000 pemuda Malaysia mau meniru bangsa dan bahasa Indonesia, tapi belum mampu. Nah, kalau belum mampu jangan coba-coba ya teman-teman ya. Siapkan dulu mental dulu. yang membawa istilah wawasan. Pada waktu itu banyak istilah-istilah yang dipakai di Indonesia tidak dipakai di sini. Istilah gagasan, istilah wawasan, dan banyak lagi istilah mantan dan sebagainya, semua diambil daripada Indonesia. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas perilaku kaum Melayu Malaysia. Oke, kaum Melayu Sebagian besar orang Indonesia mungkin heran kenapa kaum Melayu Malaysia seperti kaum yang kehilangan identitas. Mereka suka membuat sejarah yang bohong dan suka mengklaim budaya tetangga. Kaum Melayu Malaysia suka berhalusinasi. Ya, benar. Salah satu jawabannya sebenarnya sederhana. Semua itu karena kaum Melayu sebenarnya telah gagal membentuk negara bangsa. Pemikiran untuk membentuk negara bangsa atau membentuk bangsa Malaysia dan bukan bangsa Melayu sebenarnya sudah pernah ada tapi gagal diwujudkan. Salah satu tokoh yang memikirkan hal itu adalah Rustam Sani. Bagi Rustam, Malaysia sebenarnya negara bangsa yang gagal. Kita tahu Rustam adalah putra pejuang kemerdekaan sejati, yakni Ahmad Bustaman, yang dulu menginginkan kemerdekaan 100% di Malaysia atau kemerdekaan dengan darah. Tapi seperti halnya Burhanuddin Helmi, Ahmad Bustaman malah dimasukkan penjara oleh British. Nah, kita akan menyimak konsep negara bangsa yang dipikirkan Rustam Sani yang sempat masuk dalam wawasan 2020 di era Mahathir. Kita tahu wawasan ini akhirnya gagal. Yuk kita simak videonya. Ahmad Bustamam memainkan peranan yang luar biasa penting pada umur yang muda lagi. Dia menjadi ketua Angkatan Pemuda Insaf dan pengarang katakan testament politik API dan membawa cugan kata merdeka dengan darah. Wow, merdeka dengan darah ya. Dia terlibat dengan penyusunan Pekemam, Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Kemudian pada awal tahun 48 British telah mengambil tindakan dan telah menahan lebih daripada 6,000 pemuda Melayu. Dan ramai lagi telah lari, termasuk mereka yang masuk yang lari ke hutan dan sebagainya. Dan beberapa bulan kemudian pada bulan Jun 48 British mengisytiharkan darurat, dan pada waktu itu kita dapat akhirnya
mereka yang sebenarnya kebanyakannya daripada API itu bersama dengan orang daripada Parti Komunis dan mereka lama telah berjuang. Ahmad Bustamam ditahan pada Februari 48. Dia bukan ditahan sebulan dua, dia ditahan 10 tahun. Dan dia telah tulis salah satu memoirnya berjudul 7 tahun malam memanjang, kalau tak silap saya. Saya masih teringat sebahagian daripada perbincangan kita bersama teman-teman yang lain tentang tulisan-tulisannya. Dan dia menganggap bahawa Malaysia pada waktu itu belum wujud sebagai satu bangsa, a nation in making, bagi dia, dan ada beberapa kekurangan dia. Jadi andaiannya biasanya bila merdeka terus wujud sebuah bangsa. Tapi sebenarnya bagi dia isu ini jauh lebih kompleks, jauh lebih kompleks. Dan di sini dia telah membawa idea bangsa Melayu yang diperjuangkan oleh ayahnya, dibawa untuk dalam ucapan wawasan 2020 yang dikemukakan oleh Tun Mahathir pada Februari 1991. Dalam ucapan itu dia membawa konsep bangsa Malaysia lebih kurang sama dengan bangsa Melayu pada tahun 47, tetapi dengan mengambil kira sejarah yang telah dilalui negara kita ni. Dan dia mengambil kira misalnya penyertaan Sabah dan Sarawak. Dia mengambil kira beberapa isu yang lain. Ini semua amat penting kerana apa yang telah berlaku selama lebih kurang 2 dasarwasa semenjak Mei 69 dan terutama sekali dengan adanya rukun negara dan adanya dasar ekonomi baru. Rustam misalnya yang membawa istilah wawasan, pada waktu itu banyak istilah-istilah yang dipakai di Indonesia tidak dipakai di sini. Ramai orang yang tak senang dengan penggunaan istilah-istilah Indonesia seperti marhain tadi misalnya, ada juga beberapa istilah yang lain. Tetapi bukan seperti sekarang. Sekarang generasi muda tak pedulikan ini. Bagi generasi tua pada waktu itu, mereka masih ingat tentang konfrontasi tahun 60-an dan tidak mudah menerima istilah-istilah Indonesia. Jadi bila istilah gagasan, istilah wawasan dan banyak lagi istilah mantan dan sebagainya semua diambil daripada Indonesia. Dan salah seorang pun yang mainkan peranan yang amat penting dari segi perkembangan bahasa itu Rustam. Kerana boleh dikatakan hampir semua dokumen-dokumen yang ditulis dalam bahasa Melayu pada waktu itu banyak mengandungi dikarangnya. Jadi saya masih ingat bila ucapan wawasan 2020 mula disampaikan dalam bahasa Inggeris. Tidak lama kemudian ada banyak poster dan banting dan sebagainya yang menggunakan istilah Visi 2020. Visi 2020. Kerana 2020 itu juga merujuk kepada penglihatan, kan? Jadi Visi 2020 itu dipakai. Tetapi Rustam yang kenalkan dan mempopularkan istilah wawasan 20. Begitulah guys pemikiran Rustam Sani yang sempat masuk wawasan 2020. Tampak sekali bahwa Rustam amat dipengaruhi oleh Indonesia dalam pemikirannya ingin membentuk negara bangsa. Walaupun hingga sekarang Malaysia belum mampu mewujudkannya. Yuk kita lanjut ya.
sudah dijangka ya Rostam bahawa ada orang yang tidak senang ya dengan istilah bangsa Malaysia. Mereka menganggap bahawa bangsa itu hanya boleh dipakai untuk Melayu saja ya. Jadi Rostam dan memainkan peranan yang amat penting dengan mempopularkan konsep Melayu baru ya. Orang Melayu, generasi Melayu yang baru yang sudah mempunyai keyakinan diri ya tidak takut-takut dan sebagainya ya. Dan ini dibawa dia juga. Jadi kedua konsep itu, wawasan 2020 dan konsep Melayu baru ini, kedua-duanya dipopularkan oleh Rostam. Antara apa yang diungkapkan oleh Pak Rostam ialah di antara banyak gerakan nasionalisme di dunia ini, gerakan nasionalisme Melayu adalah gerakan yang gagal nak dibandingkan dengan gerakan nasionalisme lain di negara di seluruh dunia. Tetapi di dalam kegagalan nasionalisme Melayu, kerana sehinggalah selepas merdeka pun Malaysia tidak boleh membentuk sebuah negara bangsa dia tersendiri, yang dalam erti kata lain bangsa Malaysia. Dia menganggap diri dia bahawa dia adalah seorang nasionalis Malaysia. Dia tidak menganggap diri dia sebagai seorang nasionalis Melayu, tidak. Dia menganggap dirinya adalah sebagai seorang nasionalis Malaysia. Ini yang diungkapkan oleh dirinya sendiri. Pak Rostam selalu sebut apa yang telah menjadi di Malaysia sekarang, bahasa Malaysia benar diangkat sebagai sebuah bahasa kebangsaan, tetapi dari sudut pengisian bahasanya ialah terlalu lemah. Dia hanya sekadar ungkapan percakapan, tapi tidak menjadi bahasa ilmu, tidak menjadi bahasa sains dalam erti kata yang lebih luas. Dan inilah yang menyebabkan kegagalan bangsa Malaysia itu sendiri. Arwah ayah saya itu, kalau nak memahami pemikiran dia, kita harus memahami bahawa konsep yang agak penting bagi dia, yang selalu dia bincangkan adalah konsep membina negara bangsa, nation building. Yang selalu dia sebut-sebut, apakah kita mahu membina sebuah nation sahaja, apa kita mahu membina sebuah nation iaitu negara bangsa, atau apakah kita hanya mahu membina sebuah negara iaitu state. Kalau state, dan kita boleh semuanya boleh termaktub dalam undang-undang, boleh termaktub dalam constitution dan segalanya. Tetapi kalau kita mahu membina sebuah negara bangsa Malaysia, kita harus ada asas, kita harus ada tunjang. Salah satu daripadanya bahasa. Dan dia melihat dari segi observationnya, bahasa Malaysia itu atau bahasa Melayu adalah bahasa yang boleh menyatukan rakyat Malaysia. Tetapi masalahnya, bahasa untuk menjadi bahasa yang menjadi asas kepada satu negara bangsa yang maju, yang berjaya, bahasa itu harus menjadi kaya, harus diperkayakan, harus menjadi bahasa yang boleh diangkat di peringkat segala bidang, sains dan teknologi, kesusasteraan, bidang perbankan, segalanya harus boleh, bahasa Melayu itu boleh diterapkan. Dia tidak percaya bahawa kita cuma boleh mengatakan, oh bahasa Melayu itu bahasa kebangsaan, itu dah dalam perlembagaan, sudah termaktub, habis cerita. Kita semua akan menggunakan bahasa Melayu. Tidak. Kerana dia tahu bahasa ini tidak akan menjadi digunakan atau tidak akan menjadi bahasa yang menjadi asas kepada negara bangsa itu jika tidak diperkayakan. Jadi oleh sebab itu dia selalu mementingkan bahasa Melayu ini harus kita majukan, harus kita naikkan, perkayakan kita. Bukan bahasa Melayu sekadar bahasa yang dia selalu lawak jenaka, bukan bahasa Melayu sekadar yang kita gunakan untuk bergaduh dengan mak di rumah, atau bahasa yang kita gunakan untuk pergi ke pasar malam. Bukan bahasa Melayu yang itu saja, tapi bahasa Melayu ni harus menjadi bahasa ilmiah, bahasa ilmu yang boleh digunakan di universiti, di mana-mana peringkat. Dan dia melihatkan itu sebagai satu tanggungjawab dia, salah satunya untuk memperkayakan bahasa itu. Dan dia tidak pernah menganggap untuk memajukan bahasa Melayu itu kita buang atau kita lupakan bahasa-bahasa lain. Begitulah guys pentingnya bahasa dalam membentuk suatu negara bangsa.
Dengan kata lain, yang penting adalah memartabatkan bahasa untuk mewujudkan persatuan untuk membentuk negara bangsa. Tapi yang dilakukan Profesor Melayu Malaysia selama ini justru sibuk gembar-gembor bahwa bahasa Melayu telah mendunia, sementara di Malaysia sendiri bahasa Melayu tidak dihargai. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.